Okay, Iman. Okay, Kak Ferry nak demo kita punya Mamaru Auto. Okay, disebabkan Kak Ferry tak ada baby, Kak Ferry terpaksa lah guna baby besar ni. Adik berapa tahun ni? Imam berapa tahun? Tiga. Ha, dah boleh cakap dah. Okay, so Iman ni 3 tahun. Okay, so Kak Ferry nak demo untuk auto swing ni. Dia memang ngam untuk baby sehingga 15 kilo. Tapi untuk baby lah, untuk besar Iman ni memang tak sesuai. Iman memang tak guna auto swing pun. Okay, okay. So Kak Ferry nak demo. Ni auto swing kita. Okay, nampak tak? Alright, so dia ni ada macam-macam function. Dia ada 5 speed. Dia boleh guna remote juga eh. Boleh guna remote, boleh direct tekan kat sini. So dia, yang paling best sekali dia ada speaker. Okay, nampak kat sini? Dia ada speaker kat sini. Dia ada speaker kat sini, okay. Dan dia ada juga USB. Ni yang paling penting sekali. Dia ada USB. So, kalau baby-baby, ibu-ibu dan pantang semua tu, jadinya bolehlah kita pasangkan, kalau kita ada pen drive, kita pasangkan zikir-zikir, okay? Pasang Yasin ke, Ru'iyah ke. So, memang memang senang lah, kan? Dan boleh remote dari jauh je. Ha, macam ni boleh tekan-tekan, adjust punya speed, macam ni, okay? Alright, okay. Okay, lepas tu kalau katakan baby dah tidur, kita nak off on, senang sebab ada ni. Dan katakan kita lupa bawa pen drive, kita balik kampung, alamak tertinggal pen drive. So kita boleh juga guna bluetooth. Okay, kita boleh guna bluetooth. Okay, tengok macam ni. Kak Ferry guna. Okay, dengar sini. Okay, kita tengok, kita buka dekat phone. Tapi kat sini yang play. Ha, lagu dia bolehlah buka zikir mendayu-dayu untuk baby kita. So memang senang, okay. Dan yang paling best dia dia boleh portable. So ni kat sini boleh cabut. Kat sini boleh cabut, boleh katakan kalau macam Kak Ferry pakai kereta Azia kan. So memang boleh muat masuk kereta Azia. Okay, ni kotak dia. Okay, dia ada bluetooth, dia ada muzik. Okay, nampak tak? Dia punya apa kita panggil payung ni pun boleh cabut-cabut. Kalau katakan tak suka kan. Tapi kalau nak ni boleh ni. Kalau katakan baby kita takut dia aircon, takut kipas kuat sangat, kita boleh tutup. Kalau katakan tak ni, kita boleh cabut juga. Boleh cabut. Dekat sini pula kita akan bagi dia 2 teddy bear. So macam baby Iman ni. Iman! Iman angkat tangan sikit. Dah, ibu dah cabut. Iman! So dia pakai ni lagi senang. Kalau katakan kita pakai buai kan, susah sikit nak travel kan. Kalau macam kita Zia memang of course lah tak muat nak masuk buai panjang tu kan. Dan dia kurangkan risiko henjutan. Kalau macam buai kan berhenjut kan, boleh baca, bolehlah baca sikit risiko buai tu dekat dekat Google. So yang ni kita menggunakan kaedah swing kiri kanan. Okay, so dia lagi selamat, selesa. Ha, tengok, dah tua dah ni. Ha, Iman boleh masuk sendiri, keluar sendiri. Ikut adik keluar, adik keluar. Meh, jump up. Ha, tengok, dah boleh up sendiri. Ha, tengok ni betapa tuanya dia. Okey, turun. Alamak, boleh lompat pula, dah besar ni kan. Iman dah besar. So kalau baby-baby tu memang memang lagi senang lah untuk kita mak-mak yang berpantang tu, dekat sebelah kan. Okay. Alright. Okay, itu je.